Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera diucapkan kepada Madam Wan Zarina binti Wan Din. Kami daripada Kumpulan Bunga Raya akan membentangkan video pembentangan yang bertajuk Kerjasama Sekolah dengan NGO. Kumpulan kami terdiri daripada saya sendiri, Nur Syazana binti Manak bersama rakan pembentang yang lain iaitu Nur Hanania binti Muhammad Yusof, Afiq Hazmi bin Amran dan Nurul Atikah binti Ahmad Syukri. Okey, yang pertama sekali pengenalan. Isu pelajar dalam kemiskinan merupakan isu yang tidak asing lagi di seluruh Malaysia. Kemunculan isu kemiskinan pelajar adalah disebabkan beberapa faktor utama seperti faktor pendidikan, faktor kerajaan, faktor keluarga dan sebagainya. Oleh itu, pelbagai pendekatan diperlukan bagi mengatasi cengkaman kemiskinan pelajar sekolah. Isu kemiskinan pelajar turut menjadi tumpuan seluruh warga NGO dalam menyalurkan sumbangan dan khidmat bakti bagi membantu meringankan masalah kemiskinan pelajar tersebut. Oleh itu, sekolah sebagai sebuah institusi sosial tidak wujud secara bersendirian. Oleh itu, permuafakatan bersama masyarakat dan sekolah serta organisasi luar penting dalam membawa kejayaan dalam membasmi kemiskinan pelajar. Oleh itu, Islamic Relief selaku badan NGO tidak terkecuali bekerjasama dengan sekolah dalam menghulurkan bantuan dan sumbangan bagi membantu pelajar yang menghadapi masalah kemiskinan ini. Menurut Nur Tita Jamil dan Siti Hadiah Cik Mat 2014, kemiskinan merupakan situasi sebab kekurangan terjadi bukan atas kehendak dan kerelaan isi rumah miskin. Kategori tahap pendapatan yang disediakan oleh Kerajaan Malaysia telah mengatakan bahawa jumlah pendapatan yang sama atau kurang daripada RM2,000 sebulan adalah berada di bawah kategori isi rumah berpendapatan rendah. Pertubuhan bukan kerajaan merupakan pertubuhan yang ditubuhkan oleh pihak atau pertubuhan swasta yang tidak mempunyai apa-apa hubungan dengan mana-mana kerajaan. Ada NGO yang dibiayai oleh kerajaan tertentu. Namun, keahlian pertubuhan sebegini tidak terbuka kepada mana-mana pihak kerajaan, menurut Suriati et al. 2016. Okey, seterusnya kita lihat pula latar belakang NGO Islamic Relief. Islamic Relief merupakan sebuah organisasi bantuan dan pembangunan kemanusiaan antarabangsa yang ditubuhkan pada tahun 1984 oleh sekumpulan pelajar pasca siswa Zah yang prihatin. Islamic Relief bergiat aktif lebih 45 buah negara di seluruh dunia. Ibu pejabat Islamic Relief ni terletak di Birmingham, United Kingdom. Dari segi skop bantuan, merangkumi bantuan kecemasan, pembangunan mampan bersepadu dan pengurangan risiko dan advokasi. Islamic Relief Malaysia mula ditubuhkan pada tahun 2005 dan dirasmikan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad. Tujuan penubuhan Islamic Relief ni adalah untuk meneruskan bantuan kemanusiaan di rantau Asia Pasifik dan berperanan sebagai pejabat penjanaan dan pelaksana projek tempatan dan antarabangsa. Misi Islamic Relief adalah berdasarkan kepada kepercayaan serta nilai-nilai Islam. Islamic Relief berhasrat untuk mewujudkan dunia prihatin di mana komuniti diupayakan, tanggungjawab sosial dilaksanakan dan masyarakat bersatu meringankan penderitaan golongan yang memerlukan. Manakala misi adalah untuk mempromosikan pembangunan bersepadu dan pemuliharaan alam sekitar dengan penekanan kepada kehidupan mapan. Yang kedua adalah membantu golongan terpinggir dan memerlukan untuk menyuarakan keperluan mereka dan bekerjasama dengan pihak lain bagi mengenal pasti punca dan mengatasi kemiskinan. Fungsi yang kami pilih untuk NGO dan tajuk kami adalah fungsi fungsionalisme, iaitu mengkaji fungsi perilaku sosial atau institusi pendidikan yang menyumbang kepada penerusan institusi tersebut. Fungsi utama sekolah ialah menyampaikan ilmu pengetahuan dan tingkah laku yang dikehendaki untuk memastikan kesejahteraan ahli masyarakatnya. Setiap anggota dalam institusi pendidikan mempunyai peranan dan fungsi masing-masing. Teori ini juga menekankan kesefahaman masyarakat atau
konsensus penglibatan NGO termasuk Islamic Relief berkait rapat dengan teori functionalisme. Hal ini kerana setiap anggota masyarakat sentiasa berganding bahu menolong dan menyokong antara satu sama lain untuk memastikan fungsi dan peranan setiap pihak berjalan dengan lancar supaya matlamat yang ditetapkan boleh tercapai bersama. Seterusnya, kita beralih kepada faktor berlakunya kemiskinan dalam kalangan masyarakat. Okay, yang pertama adalah kurangnya pendapatan isi rumah yang mana tidak dapat menampung kos sara hidup yang semakin tinggi. Yang kedua, kurang ataupun tidak berpeluang mendapat pendidikan yang baik. Yang ketiga, kurangnya peluang pekerjaan yang ditawarkan sama ada daripada pihak swasta ataupun kerajaan. Yang keempat, kos sara hidup yang tinggi pada masa ini. Dan yang terakhir adalah saiz isi rumah ataupun jumlah isi rumah melebihi kadar pendapatan. Antara kesan jurang kemiskinan terhadap pelajar sekolah. Yang pertama adalah ketinggalan dalam pelajaran. Jurang ini juga menyebabkan pelajar daripada golongan miskin tidak dapat meneruskan pelajaran dengan sempurna. Sesetengah pelajar sekolah tidak mampu memiliki gadget untuk pembelajaran secara atas talian. Terutamanya di waktu pandemik COVID-19 di mana sekolah terpaksa ditutup dan pembelajaran dilakukan secara atas talian. Pembelajaran atas talian juga memerlukan internet. Kebanyakan keluarga berpendapatan rendah tidak mampu menyediakan kemudahan internet kepada anak-anak. Hal ini akan menyukarkan lagi pembelajaran pelajar yang menyebabkan mereka gagal hadir ke kelas atas talian. Kesan kedua adalah tidak mampu sambung belajar ke peringkat lebih tinggi. Selain itu, pelajar daripada golongan miskin berisiko tidak mampu menyambung pelajaran ke peringkat lebih tinggi. Kesempitan wang menyebabkan ramai tidak mampu meneruskan cita-cita untuk kemenara gading. Kebanyakannya mengambil keputusan untuk tidak meneruskan pengajian ke universiti malah memilih untuk bekerja demi membantu keluarga. Yang ketiga, berhenti sekolah demi keluarga. Segelintir pelajar daripada golongan miskin pula terpaksa mengambil keputusan untuk berhenti belajar. Mereka berfikir bahawa kos pendidikan akan membebankan keluarga. Mereka memilih untuk bekerja untuk membantu ekonomi keluarga. Meskipun tidak mempunyai kelulusan tinggi, namun wang adalah yang utama bagi meneruskan kehidupan. Kesan seterusnya, di mana jurang pendidikan antara golongan kaya dan miskin semakin melebar. Jurang ini dapat dilihat melalui tahap pendidikan golongan kaya dan miskin. Golongan kaya mampu menampung kos pengajian dan menyediakan kelengkapan yang lengkap untuk pelajar. Mereka mempunyai kelebihan untuk mendapat pendidikan yang sempurna. Manakala pelajar daripada keluarga miskin terpaksa menangguhkan persekolahan menyebabkan mereka tertinggal di belakang berbanding rakan seusia. Kesan berikutnya, ketidakstabilan emosi dan sosial. Di mana perkara ini juga mampu menimbulkan isu seperti ketidakstabilan emosi dan sosial. Perbezaan umur dan taraf hidup boleh mendatangkan rasa rendah diri atau rasa tidak selamat sepenuhnya. Zaman persekolahan merupakan masa untuk mereka mencuba menyesuaikan diri dengan orang sekeliling. Sekiranya mereka gagal menyesuaikan diri disebabkan faktor taraf hidup, mereka mula menjadi rendah diri dan kurang berkeyakinan. Seterusnya, kita lihat keterlibatan NGO Islamic Relief dengan kerjasama sekolah-sekolah. Okay, terdapat beberapa kempen ataupun aktiviti yang telah dijalankan oleh NGO Islamic Relief dengan kerjasama sekolah-sekolah di seluruh Malaysia. Antaranya adalah, yang pertama, kempen Cheer to School. Kempen ini telah dijalankan saban tahun di seluruh Malaysia. Okay, kempen ini juga telah memilih ataupun memberi sumbangan kepada pelajar-pelajar yang layak, iaitu pelajar-pelajar yang merupakan golongan B40 dan ke bawah, dan juga pelajar-pelajar antaranya yang merupakan orang kelainan upaya, orang asal di Semenanjung, Sabah dan Sarawak, dan seterusnya orang-orang yang merupakan golongan miskin bandar. Sumbangan yang diberikan adalah berupa kelengkapan persekolahan, kelengkapan kebersihan pelajar dan juga pembiayaan tahunan. Okay, seterusnya yang kedua adalah kempen Bring a Smile, Donate a School Kit Now. Okay, kempen ini juga merupakan kesinambungan daripada kempen Cheer to School. Okay, kempen ini juga merupakan kempen yang dijalankan saban tahun. Dan kempen ini merupakan bantuan secara berperingkat kepada pelajar-pelajar juga yang terpilih. Antaranya seperti yang disebutkan sebentar tadi, iaitu pelajar-pelajar yang merupakan golongan miskin bandar, pelajar yang merupakan golongan orang asal di Semenanjung, di Sabah dan Sarawak, dan juga pelajar-pelajar yang merupakan golongan mempunyai golongan keluarga yang berpendapatan rendah. Akhir sekali,
Sumbangan Ramadan dan Iftar. Okey, sumbangan Ramadan dan Iftar dijalankan oleh Islamic Relief bersama kerjasama sekolah pada bulan Ramadan. Sumbangan ini diberikan kepada keluarga ataupun pelajar yang layak, dan sumbangan diberikan berupa alatan kelengkapan rumah seperti bekalan makanan untuk keluarga pelajar terlebih. Akhir sekali, sebagai kesimpulan, pertubuhan bukan kerajaan iaitu NGO perlu terus membantu bidang pendidikan negara kepada murid yang tidak berkemampuan, kerana ini dapat membantu menyediakan keperluan asas yang lengkap untuk memberi sinar harapan dalam hidup mereka. Selain itu, juga dapat menyediakan dan memberi sebaik-baik kemudahan pendidikan tambahan dan bimbingan kepada mereka. Membina tubuh badan dan daya fikiran mereka agar menjadi insan yang sihat, cergas, berdisiplin dan berakhlak mulia. Ini juga adalah antara usaha meningkatkan kemahiran guru serta pelajar selain membantu membangunkan infrastruktur sekolah ke arah lebih baik. Itu saja daripada Kumpulan Bunga Raya. Sekian, terima kasih.